Kama dia pada bulan Ramadan sunat kita sembahyang qiyamul lail, iaitu sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih ni dalam mazhab 20 rakaat. Mazhab Syafi'i kita, mazhab Maliki, mazhab Hambali, mazhab Hanafi, 4 mazhab ni 20 rakaat. Ambil semenjak Sayyidina Umar bin Khattab, khalifah yang kedua, sembahyang siapa sekarang lah ni, semua umat Islam di dunia ni sembahyang tarawih 20 rakaat. Rasul dia turut lah. Orang-orang kata Nabi sembahyang 8 rakaat ya. Nah, pak kita kena turut Nabi, faham? Kalau mau turut Nabi, mau kena sembahyang 3 malam. Kerana Nabi sembahyang tarawih 3 malam. Patut Nabi berhenti, tak bayar. Tapi kita ni sembahyang tarawih tiap-tiap malam. Abang Ati kata, mu buka. Nah, turut Nabi sungguh. Kalau mau turut Nabi sungguh, mau kena turut hadis Nabi, alaikum bisunnati wa sunnat al-khulafa ar-rashidin min mahdiin min ba'di. Kamu kena turut sunnahku. Pada Nabi sembahyang apa? Lapeh. Ha, kita sembahyang lapeh. Dan sunnah khalifah-khalifahku. Maka Sayyidina Abu Bakar sembahyang apa? Lapeh. Sayyidina Umar 20. Ah, kita turut Sayyidina Umar juga. Itu panggil kalau mau turut Nabi sungguh. Mau turut Nabi, Nabi suruh turut dia dan turut sahabat dia. Maka ada yang kata, kau tak turut Sayyidina Umar, kau turut Nabi. Faham tu. Kalau mau turut Nabi sungguh, mau kena amal hadis ini. Alaikum bisunnati, mau kena wak sunnah ku, aku wak lagu mana? Wa sunnatul khulafa, dan sunnah khalifahku. Pak khalifah Nabi tu pihak. Satu Sayyidina Abu Bakar, dua Sayyidina Umar, tiga Sayyidina Osman, empat Sayyidina Ali. Maka ambil di Sayyidina Umar tu, dialah orang mula-mula sembahyang tarawih 20 rakaat. Maka ambil dia sembahyang itu siapa lone sejak Mekah, sejak Madinah dok sembahyang 20 rakaat tak berhenti-henti. Ah ni. Nah. Kemudian kita sembahyang tarawih, syarat dia ni kita kena sembahyang isyak. Ada orang yang mari lewat isyak nak sembahyang, dia pun nak sembahyang tarawih dah, dia nak sembahyang tarawih cukup belakang isyak nak buat lagi. Maka waktu tarawih ni bagi tiap-tiap orang lepas dia sembahyang isyak, walaupun dia pun nak sembahyang dah, tapi muh ni tak nak sembahyang lagi isyak. Maka pun kena sembahyang isyak dulu. Bos sudah main isya, baru sembahyang tarawih. Sebab tu bila kita mari sejek lewat, demo nak sembahyang tarawih dah, kita sembahyang turun, tapi kita niat sembahyang isya. Bos timbe tarawih wis saleh, kita tambah pula 2 rakaat. Ade, jaga dia. Ada orang dak sembahyang tarawih mentara bos belakang esok dia sembahyang isya suku. Tak kena lagu ni. Kalau tarawih ni nak sembahyang kena dah sembahyang isya dulu. Kemudian lepas main tarawih sunat witir. Witir ni kalau kita sembahyang tarawih, lepas tarawih tu kita nak sembahyang witir, syarat dia kita nak sembahyang lek balik, lek balik. Balik lagi aku sembahyang. Aku nak bangun balik makan sahur. Maka mu sembahyang witir selalu dah kata imam. Tapi kalau malam hari mu nak bangun sembahyang tahajud pula, mu jangan sembahyang witir. Witir yang buat. Buat apa? Nabi kata ij'aluha akhir salatikum. Sembahyang witir tu kena widuk belakang esok. Maka mu sembahyang tarawih 20 rakaat. Bila orang sembahyang witir, mu sembahyang. Bagi tu apa? Duk zikir, ngatik. Ngatik sama tarawih tak imam tarawih sudah baca doa. Bos sudah tak baca doa tu, kita klik. Nah, kita kelek pak tidur. Pak kita nak bangun kage nak main tahajud dulu belum pakai sahur. Kita bangun buka 3, kita main tahajud. Siapa 3:30? 3:30 baru kita sipe nak pakai sahur. Maka mu bayar witir akhir. Lepas tahajud. Ah, tu cara dia. Tapi jangan tupai. Bila kita sembahyang tarawih 20 rakaat, kita ada sembahyang witir, jangan tupai.
Menuduk dari sejik with image sudah. Nabi kata man salla ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul lailah. Siapa sembahyang dengan tak imam sampai sudah, malaikat tanda pahala ia ni sembahyang sampai cerah. Ha ni kelebih orang duk sembahyang pasuk ni. Nah, berarti kita ni kelik rumah kau pulak kelik dalam rumah. Sudah terawih, kelik tidur. Malaikat duk tanda lagi pahala kata kita dah sembahyang sampai sudah. Ini bagi orang yang semayah terawih 8 rakaat tubik sejik, semayah 4 tubik dah, semayah 10 tubik dah, rugi belakang musmayah siapa tak imbih sudah baca doa jangan tubik tak agak duk silau dari sejik situ. Kau awak tak agak dah. Nah, tak ada apa tak agak kita hundur duk belakang tu duk dari sejik ni etikah. Siapa tak imbih ni semayah sudah ngawiti ke apa tak imbih baca doa, kita berdoa dengan tak imbih. Ah tu cara dia. Nah, ni apa kita tak agak ni, maka tubik sejik. Ah tu rugi. Yang ke 5 sunat kita sembahyang bulan Ramadan tahajud. Hari kita sembahyang dengan tahajud tarawih tahajud 20 akhir tu, ah tu nak bagi kita sembahyang apa-apa. Adapun tahajud ni kita buat di malam mula-mula lagi. Tarawih. Nah, kita buat ni we ada tahajud lek malam. Belum nak bangun ke sahur tu, dia turun jambe, mai sembahyang, mai dua rakaat, patu pakai sahur. Dan kita ulkat sembahyang tahajud.